Baik. Untuk membina satu cara baru kita untuk menarik pelancong. Ya. Baik, Dato' Azli, Naib Presiden Majlis Pelancongan Malaysia, Dato' Azli. RM20 bilion dan unit dalam edaran meningkat sebanyak 3.4%. Selain daripada itu, lebih daripada 200 ribu pelabur baru telah dicatatkan. Ladies and gentlemen, the year 2020 has been one of the most difficult confronting the world as we are experiencing a health, economic and humanitarian crisis all at the same time. The severe impact of the pandemic on the global economy was felt in the first half of 2020. There has, however, been some encouraging developments in the third quarter for most major economies as economic activity has gradually resumed. The reopening of the economies has also provided some reprieve for the commodity markets. The price of crude oil, which has reached its lows in April, has now steadily climbed up in the later part of the year. Meanwhile, the price of the crude palm oil has also been an upward trend since May this year. On the home front, while our economy was significantly affected by the first half of the year, it is now on a recovery path. Sporadic spikes in the number of COVID cases, however, may hamper this progress. Malaysia registered a much reduced contraction by 22.7% in the third quarter, following the declines in all economic sectors with the exception of the manufacturing sector. On a positive note, Malaysia's current account surplus surged in the third quarter of 2020, and there was also a reduced contraction in the gross fixed capital formation compared to the previous year quarter. It also is encouraging that the ringgit has continued to strengthen against the dollar. Global developments in the fourth quarter has also provided us with some further encouraging prospects. Firstly, several parts of the world have started to receive the COVID-19 vaccine. Secondly, the outcome of the 2020 United States presidential election has heightened expectations for better international relations amongst the major economies. Thirdly is the indications for continued accommodative monetary policies, and which have been reinforced by further fiscal stimulus in most countries around the world. These signs of an improving environment is also reflected in the equity market. After a period of high volatility and significant declines by 24% in the first quarter of the year, the KLCI has rebounded to record a year-to-date increase of 2.8%, supported by robust liquidity from retail participation
in the market. Assuming an effective distribution of the vaccine across the world, the International Monetary Fund had revised its 2020 global growth forecast to a slightly reduced contraction of 4.4% from an initial projection of a contraction of 5.2%. On the home front, Malaysia's GDP growth rate for the year 2020 is projected by the Ministry of Finance to contract by 4.5%. The ringgit, however, is expected to continue its positive performance into the first half of 2021. The domestic economy is expected to expand by 6.5% or 7.5% in 2021, driven by the fiscal stimulus and improvements in international trade. With the global markets expected to remain highly volatile, the performance of the Malaysian stock market will be primarily influenced by the domestic corporate earnings and the commodity prices, as well as foreign capital flows and the overall market sentiment. Ladies and gentlemen, turning now to the income distribution for Amanah Saham Bumiputera for 2020. ASB was first launched in 1990 as PNB's flagship fixed price unit trust fund as part of PNB's mandate to mobilize savings and increase equity ownership by the Bumiputera community in the corporate sector. The fund's investment objective is to generate long-term competitive and sustainable returns whilst ensuring preservation of unit holders' capital. The continuous growth of ASB's fund size over the years reflects the trust and confidence placed in PNB by our unit holders. The unit in circulation has now surpassed 170 billion units. In 2020, the fund has continued to increase by 3.8% for the year to date, and the number of unit holders has increased with 200,000 new accounts registered in 2020, bringing the total number of ASB unit holders to 10.2 million. We are very pleased to have with us 10.2 million unit holders for this fund. Bagi pihak PNB dan ASNB, saya ingin mengucapkan terima kasih yang boleh tidak terhingga kepada semua pemegang unit yang terus memberi kepercayaan kepada kami sepanjang 30 tahun perjalanan ASB. Over the years, ASB income distribution has consistently remained competitive, and despite the negative performance of the KLCI in the 5 years out of the recent 6 years, ASB has continued to generate positive and competitive returns to our unit holders. In order to further strengthen ASB's investment portfolio and to ensure that the fund will continue to have the capacity to deliver long-term sustainable returns, the portfolio has been judiciously diversified into other asset classes and into global markets. As a result, ASB's investment in international public equity has increased to 5.9% as at November 2020 as compared to 3.6% in 2019. Overall, ASB's international exposure and investments into other asset classes such as fixed income, real estate and private equity has increased to 16% from 10% in 2019. Alhamdulillah, I'm pleased to be able to share that this strategy has begun to yield positive results,
with the proportion of gross income contribution from international public equity for the first 11 months of ASB's financial year increased from 6.3% in 2019 to 24.2% in 2020. The higher return from international equities for the year has cushioned the lower returns from other assets. Tuan-tuan dan puan-puan sekalian, saya dengan ini mengumumkan jumlah pengagihan pendapatan sebanyak 7.6 bilion ringgit kepada 10.2 juta ringgit. 2 juta pemegang unit Amanah Saham Bumiputera bagi tahun ini. Pengagihan pendapatan ini merangkumi pengagihan pendapatan sebanyak 4.25 sen seunit. Tahun ini juga sempena sambutan ulang tahun ASB yang ke-30. PNB berbesar hati untuk mengumumkan pengagihan ihsan sebanyak 0.75 sen seunit untuk 30,000 unit. Yang pertama kepada semua pemegang unit ASB bagi Tahun Kewangan Berakhir 31 Disember 2020. Pengagihan pendapatan ini memberikan pulangan efektif sebanyak 5% kepada pemegang unit mempunyai 30,000 dan ke bawah. Bagi pemegang unit yang lebih daripada 3,000 unit, mereka juga menerima manfaat pengagihan ihsan ini. Ia adalah tanda penghargaan kami kepada semua pemegang unit ASB yang terus setia bersama kami sepanjang 30 tahun dana ini diperkenalkan. In conjunction with the 30th anniversary of ASB, PNB will be distributing a one-off ihsan payment for the first 30,000 units, which will benefit all 10.2 million ASB unit holders. The effect of the ihsan will be most pronounced for those with 30,000 units and below, as they will enjoy an effective distribution rate of 5% on their unit holdings. Ladies and gentlemen, 2020 has undoubtedly been a challenging year, with the COVID-19 pandemic taking lives, severely impacting economic activity, and bringing significantly higher volatility to financial markets across the globe. Despite this challenging environment, PNB has managed to continue to deliver a competitive income distribution for its unit holders. Going forward, PNB will do our utmost to navigate these challenging times to ensure that we continue to deliver sustainable returns to our unit holders. We will continue the progress made in our diversifying of our investment portfolio so that we may build a truly all-weather portfolio with an optimal mix of asset classes and geographies. We remain cautiously optimistic about the future, and we will continue to explore new investment opportunities in this ever-changing environment so as to provide sustainable returns to our unit holders, whilst prudently safeguarding their investments. To our unit holders, we greatly value the trust and confidence that you have placed in us over the recent 4 decades. We will always continue to uphold this trust. Before I conclude, I would like to say thank you to all the team at PNB who have
all worked very hard this year to ensure that we can conclude this year on a more optimistic note. Thank you very much. Thank you, Yang Berbahagia Tan Sri, for sharing the macro review of 2020 and the outlook for 2021, and also announcing. Baik, itu dia tadi pengumuman pelaburan ataupun dividen ASB Amanah Saham Bumiputera oleh Pengerusi Kumpulan PMB Tan Sri Dr. Zeti Aziz, yang kalau boleh saya tarik keluar daripada pengumuman tersebut apa diumumkan ringkasnya. Dividen untuk tahun ini adalah 4.25 bagi tahun ini, campur ataupun tambahan 0.75 iaitu ihsan sebagai tanda penghargaan sempena ulang tahun 30 dana ini diperkenalkan. Tetapi secara keseluruhannya ada 7.6 bilion ringgit yang akan diagihkan kepada 10.2 juta pelabur. Dan kalau kita lihat kembali senarai ataupun jumlah dividen yang diperolehi daripada ASB ini dari tahun ke tahun, ini merupakan antara pulangan dividen yang terendah yang pernah dicatatkan sepanjang 30 tahun ASB itu diwujudkan. Tetapi dalam masa yang sama, Pengerusi Kumpulan PMB Tan Sri Dr. Zeti Aziz ada menyatakan bahawa ia merupakan satu cabaran melihat kepada situasi global ketika ini dengan pandemik, tetapi PMB ataupun ASB juga telah mempelbagaikan portfolio pelaburan bagi memastikan pulangan ataupun pendapatan dividen terhadap pelabur itu dapat diberikan secara konsisten. Dan dalam masa yang sama juga penrokaan dalam pendapatan dalam ekuiti antarabangsa yang lebih tinggi ini telah menampung kekurangan pendapatan daripada sektor pelaburan yang lain. Itu yang antara yang disebutkan. Dan untuk kita mengulas lanjut bersama di Thailand ketika ini, Profesor Madya Dr. Ahmad Razman Abdul Latif. Beliau merupakan pensyarah kanan Putra Business School. Assalamualaikum, Prof. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Prof, adakah jumlah dividen seperti yang diumumkan oleh sebentar tadi sudah dijangka? Ya, apabila kita melihat pengumuman bahawa jumlah dividen termasuk bonus merupakan satu jumlah yang kata terendah dalam sejarah, memang kita menjangkakan kerana kalau kita lihat prestasi bursa Malaysia ataupun saham tempatan sepanjang tahun ini, walaupun menunjukkan peningkatan 4% kalau kita bandingkan daripada tahun lepas hingga tahun ini, tetapi sebenarnya sepanjang satu tahun ini menunjukkan penurunan yang amat drastik, terutama daripada bulan Mac, April, dan hanya mula menunjukkan peningkatan sedikit-sedikit sehingga ke akhir tahun. Dan kita kena faham bahawa dividen dan bonus yang diisytiharkan ini adalah dari untung yang direalisasikan, iaitu PMB akan hanya memberi dividen hasil daripada jualan aset ataupun equity-nya. Ini bermakna walaupun mungkin ada setengah aset ataupun equity yang memberi pulangan yang tinggi kepada PMB, tetapi jika mereka tidak menjual, mereka tidak akan dapat mengagihkannya sebagai dividen. Oleh itu, peruntukan yang diumumkan untuk memberi dividen ini datang daripada jualan equity sepanjang tahun. Dan apabila kita lihat jumlah yang rendah ini menunjukkan bahawa memang PMB tidak mempunyai ruang yang banyak untuk menjual aset yang mempunyai nilai tinggi, disebabkan seperti yang saya sebut tadi, sepanjang tahun ini pasaran saham menunjukkan kemereduman dan hanya menunjukkan peningkatan beberapa bulan baru-baru ini. Prof, kita lihat di peringkat global, ekonomi global ini, adakah ini kesan daripada ketidaktentuan ekonomi global seperti bagaimana institusi pelaburan ini boleh beri nilai tambah kepada PMB untuk mereka menambah pendapatan?
Ya, sebenarnya PNB memang mempunyai sasaran untuk tahun hadapan sehingga tahun 2022. Pelaburan di luar negara akan mencecah 30% daripada jumlah pelaburan PNB. Pada tahun lepas kita lihat ianya lebih kurang 85% daripada jumlah keseluruhan pelaburan, dan ia memberikan pulangan yang lebih tinggi daripada pelaburan tempatan. Dan saya menjangkakan trend ini yang mana PNB akan lebih melabur di luar untuk mendapatkan pulangan yang lebih tinggi akan berterusan. Terutamanya kalau kita lihat, walaupun PNB dia akan hanya menumpukan kepada equity yang mematuhi syariah, tetapi kita lihat di luar sana kebanyakan saham yang dalam industri teknologi sebenarnya menunjukkan peningkatan yang tinggi. Dan ini adalah satu peluang untuk PNB untuk melabur dalam saham luar antarabangsa yang mempunyai pulangan yang tinggi seperti dalam industri teknologi. Prof, adakah dalam tempoh PNB membuat persediaan untuk melabur dalam portfolio yang baru, portfolio pelaburan baru dan juga menambah ekuiti antarabangsa luar ini, adakah keadaan ini akan dijangka berterusan sehingga 2 hingga 3 tahun ataupun dalam masa setahun ini PNB mampu untuk meningkatkan kembali pendapatan mereka sekaligus memberikan dividen yang lebih tinggi di tahun hadapan? Ya, saya yakin dengan anggaran ataupun jangkaan oleh kerajaan bahawa kita akan menunjukkan peningkatan KDNK tahun depan lebih kurang 65 hingga 75%. Ini juga akan memberi berita baik kepada PNB, terutamanya kalau kita lihat majoriti pelaburannya masih lagi di dalam pasaran tempatan. Dan usaha PNB untuk meningkatkan pelaburan luar negara juga akan turut memberi kesan positif, kerana apabila kita lihat seluruh dunia sebenarnya telah mula menunjukkan pemulihan ekonomi. Walaupun pandemik COVID-19 masih lagi berluasa, tapi dengan pengenalan ataupun pengedaran vaksin di seluruh dunia, ini akan sekurang-kurangnya membantu mempercepatkan pemulihan ekonomi. Jadi saya menjangkakan tahun depan akan menunjukkan peningkatan yang positif, dan kita harap pulangan dividen ASB pada tahun hadapan akan kembali meningkat dan menjadi tinggi seperti biasa. Prof, tadi Prof ada sebut mengenai peluang untuk PNB untuk meneroka sektor ataupun bidang pelaburan baru, dan Prof ada sebutkan mengenai teknologi. Adakah ini satu bidang yang sustainable ataupun bergerak ke hadapan PNB perlu mengubah pendekatan dan juga portfolio pelaburan mereka dari masa ke semasa mengikut keadaan semasa? Ya, kalau kita lihat portfolio pelaburan antarabangsanya, 70% adalah equity dan 14% adalah hartanah, 12% tunai dan 4% ni adalah pelaburan pribadi. Dan kalau kita lihat pulangan yang tinggi memang adalah pada pelaburan dalam equity. Dan kalau kita lihat juga apa yang berlaku semasa pandemik COVID-19 ini, ia telah mempercepatkan aplikasi teknologi dalam pelbagai industri, iaitu kalau kita lihat dari segi komunikasi, dan juga kalau kita lihat banyak negara sudah pergi kepada renewable energy dan elektrika dan sebagainya, dan ini adalah semua satu potensi bagi PNB untuk melabur dalam industri-industri yang saya lihat memang mempunyai potensi yang tinggi untuk beberapa tahun akan datang. Prof, tadi kita sudah bercakap sejak beberapa minit lepas, kita sudah bercakap dari sudut global apa yang menentukan jumlah dividen PNB daripada ASB ini. Tapi kita nak terus ke bawah sedikit, melihat kepada rakyat kebanyakan yang bergantung kepada dividen ASB ini sebagai penyambung hayat mereka. Biasa dividen hujung tahun perlukan biasanya akan dikeluarkan untuk perbelanjaan awal tahun baru, perbelanjaan persekolahan anak-anak dan sebagainya. Adakah ini sejak 2-3 tahun kebelakangan ini kita lihat dividennya semakin menurun? Adakah ini satu indikasi bahawa jumlah pelabur baru akan berkurangan, ataupun mereka yang adakah perlu mereka menarik diri melihat kepada keadaan ini? Okey, satu komitmen oleh PNB ialah mereka akan memastikan bahawa pulangan dividen
akan sentiasa lebih tinggi daripada pulangan yang diberikan oleh fixed deposit ataupun deposit tetap. Oleh itu, sebagai rakyat ataupun pelabur ataupun pencarum dan sebagainya, kalau kita ingin mendapatkan pulangan yang kekal tinggi dan sebagainya, adalah penting untuk pertama meningkatkan literasi kewangan kita, mempelbagaikan portfolio pelaburan, iaitu tidak semestinya hanya melabur dalam ASB, tapi di dalam pelbagai jenis instrumen pelaburan yang lain. Kerana kita tidak boleh hanya mengharapkan ASB untuk memberikan pulangan yang tinggi setiap tahun, disebabkan banyak faktor yang boleh memberikan, satu utamanya faktor global. Dan disebabkan itulah, bagi saya adalah bagus atau elok kalau kita sebagai individu mula memikirkan bagaimana kita boleh menambahkan lagi pendapatan daripada pelaburan kita melalui kepelbagaian portfolio pelaburan. Prof, rekasnya, adakah pelaburan ASB ini masih lagi berbaloi? Okey, kalau saya rujuk pada statistik untuk 10 tahun ke belakang, maknanya kalau kita kumpulkan purata pulangan dividen, bonus yang diberikan oleh ASB, memang adalah yang tertinggi berbanding dengan mana-mana pelaburan institusi lain seperti tabung haji ke simpanan tetap dan bond dan sebagainya. Jadi secara purata pulangan yang diberikan oleh PMB melalui ASB ini sebenarnya masih lagi yang tertinggi dalam mana-mana pelaburan lain. Kita kena tengok ni sebagai orang kata pulangan dalam jangka masa yang panjang. Kalau dalam jangka masa yang panjang, memang ia masih adalah pelaburan yang terbaik lagi. Prof, tadi Prof sebut ada kita mungkin nak beralih sedikit kepada mempelbagaikan instrumen pelaburan bagi kebanyakan rakyat Malaysia. Kebanyakan kita terutama Bumiputera pasti ada memiliki merupakan salah seorang pelabur dalam ASB ini. Tadi Prof ada sebut mengenai mempelbagaikan portfolio pelaburan bukan pada peringkat PNB, tapi bagi orang kebanyakan, apa lagi yang boleh kita fikirkan untuk diverse ataupun mempelbagaikan pendapatan kita, bukan saja daripada ataupun bergantung harap kepada dividen ASB semata-mata? Okey, sebagai contoh, kita boleh menggunakan wang ASB kita, akaun satu, untuk melabur dalam Amanah Saham. Kita boleh juga menyimpan di dalam tabung haji yang turut memberikan pulangan yang kompetitif. Dan juga kita boleh juga melabur dalam amanah hartanah Bumiputera sebagai contoh, yang turut memberikan pulangan yang masih lagi saya anggap tinggi daripada dibandingkan dengan simpanan tetap. Dan kita kena faham ekonomi ini dia ada cycle, ada kitaran dia. Kadang-kadang ekonomi itu agak berudung dan kadang akan menunjukkan peningkatan. Dan kalau kita melihat semua jenis pelaburan ini dalam konteks jangka masa panjang, memang kita akan mampu memperolehi pulangan atas pelaburan ini dengan kadar yang tinggi, dan kita harus sentiasa meningkatkan pengetahuan kita tentang pengurusan kewangan ini supaya kita tidak tertipulah dengan mana-mana pelaburan yang tidak berdaftar ataupun scam, yang kita panggil scam. Tetapi kalau kita teruskan melabur dalam semua pelaburan yang sedia ada, ini akan memang mampu meningkatkan taraf hidup kita dan meningkatkan pendapatan kita untuk jangka masa panjang. Terima kasih Profesor Madya Dr. Ahmad Razman Abdul Latif, pensyarah kanan Putra Business School, bercakap mengenai agihan dividen ASB yang baru sahaja diumumkan oleh Pengerusi Kumpulan PNB Tan Sri Dr. Zeti Aziz, iaitu sebanyak 5.00 ringgit, campuran daripada 4.25 tambah 0.75, itu ihsan yang diberikan sebagai tanda penghargaan sempena 30 tahun penubuhan ataupun